Okay, yang ni sebab siapa nak masukkan dalam air? Saya. Ha, Anggur bangun. Anggur masukkan. Ha. Okay, masukkan. Ha, dia tenggelam ke dia timbul? Timbul. Ha, dia float ke dia sink? Float tu dia terapung. Kalau dia sink, dia tenggelam. Ha. So, yang ni dia tenggelam ke terapung? Terapung. Yes, terapung. Terapung. Terapung kena bulatkan. Ha. Ini masukkan pemadam dalam ni. Ha. Jadi apa? Ha. Tumpah tadi. Jadi apa tu? Jadi tenggelam. Float ke sink? Sink. Yes, sink. Tenggelam. Tenggelam. Ha. Screw. Bukan screw, paku. Paku. Paku ni ringan ke berat? Ha, Mek Afia duduk sini. Mek cepat masukkan. Afia dah bangun. Mek lah sini. Nak malah jalan lah. Ha, masukkan dalam ni. Dia float ke dia sing? Dia sing. Tenggelam ke dia terapuk Afia? Dia tenggelam. Afia. Tenggelam. Tenggel terapung. Ha, Aiden. Ha. Ha, dia terapung. Tepuk tangan untuk Aiden. Ha, terapung float. Ha. Ha. Float ke sing tu? Float. Yes, float terapung. Dia ringan. So dia ada dekat atas ni je. Ha. So kalau next one Anggun. Float. Ha, so the answer is sing. Ha, very good Anggun. Pandai. Float ke sing? Float. Float. Ha, okay, so bulat ke? Tak lepas, slow. Float ke sing? Ah. Ha, dia float ke dia sing tu? Sing. Dia float. Dia float sebab dia kat atas. Nampak ni ada udara. Ha, tain. Sebab air sikit. Okay, so lemon float kena buat apa kalau float? Bone is floating. It's also floating. The keys and nails sink.